Kalau saya tinggalkan syarikat ini, menyerahkan kepada mereka, saya bimbang kalau syarikat tidak boleh berdiri, tidak boleh bergerak dengan lancar lah. Sebab, you mesti ingat dalam pembinaan filem ni, bukan saja kita menghasilkan filem berkarya saja, kita harus menjaga soal bajet, soal pergerakan syarikat. Ya. Itu yang paling penting. Bukan semata-mata untuk mengeluarkan filem, berkarya, keluarkan filem. Itulah reaksi penerbit Datuk Yusof Haslam apabila ditanya mengapa dia masih kuat bekerja meskipun ramai berpendapat anak-anaknya sudah mampu untuk menggalas tanggungjawab menguruskan syarikat Scope Production. Kata Yusof, ini kerana dia bimbang urusan dan operasi syarikat tidak berjalan lancar, ditambah pula industri perfilman yang sangat mencabar membuatkan dia perlu berhati-hati dalam membuat perancangan. Dia begini, macam anak-anak saya ini, mereka adalah generasi baru ini, generasi dalam sekolah filem Scope Production, dan mereka melalui fasa yang agak mudah. Saya ini daripada fasa zero, daripada old school, daripada orang susah, saya keluarga susah. Dan saya melihat industri filem ini satu industri yang cukup mencabar. Lebih banyak orang kata daripada kita gagal daripada berjaya sebenarnya. Jadi risiko dia tinggi. Jadi saya berhati-hati. Saya ini bukan saja seorang penggarah filem ketika itu, pembikin filem, tapi saya juga seorang yang menjalankan aktiviti perniagaan. Orang kata pun admin. Admin ya. Anak-anak saya, baik Syamsul Syafiq, soal admin ni dia orang tak ada. Dia orang lebih pada berkarya. Tapi saya dan Scope Production, bagi saya terpaksa, walaupun di belakang tabir, saya menjaga pentadbiran. Kalau saya tinggalkan syarikat ini, menyerahkan kepada mereka, saya bimbang kalau syarikat tidak boleh berdiri, tidak boleh bergerak dengan lancar lah. Sebab you mesti ingat dalam pembinaan filem ni, bukan saja kita menghasilkan filem berkarya saja, kita harus menjaga soal bajet, soal pergerakan syarikat ya. Itu yang paling penting. Bukan semata-mata untuk mengeluarkan filem berkarya, keluarkan filem. Kita harus ada backup di belakang ya. Sistem kewangan kita dan bagaimana kita mengendalikan staff kita ya, bajet filem, kos operasi, itu semua harus kita ambil kira. Sebab itulah saya sampai sekarang saya masih lagi kekal dalam syarikat, dan saya juga insyaAllah akan turun ke Padang pada tahun depan insyaAllah untuk membuat sebuah filem lah. Datuk yang mengarahkan? Yang saya akan mengarah, tapi dengan co-director lah, dengan seorang pengarah muda, dan Syafiq akan berdiri di belakang saya sebagai co-director. Saya perlukan apa yang kata, kombinasi antara orang lama dengan orang baru. Sebab saya juga tidak boleh menafikan, kita sekarang ni zaman saya dah berpuluh tahun dekat parikat. Saya perlukan injection daripada orang muda lah, pengarah-pengarah muda. Kita tak boleh go mengatakan kita orang lama, kita bagus kan. Sebenarnya mereka melalui satu proses pada hari ini, satu dunia baru. Saya dah melalui kejayaan, tapi saya tidak boleh alpa mengatakan kita ni terbaik, kita hebat. Kita sebenarnya dari segi pergerakan industri filem hari ini, saya tak nafikan anak saya lebih baik daripada saya dari segi pembikinan kan. Kadang-kadang dia bawa satu zaman baru kan. Apa sekali pun saya bersyukurlah. Selagi saya betul sihat, saya akan teruskan perjuangan insya-Allah. Ya, saya pun hampir 70, umur saya 69 sekarang. Saudara, so, ada yang beranggapan macam bila buat filem kutipan juta-juta ni kaya terus, orang kata tu. So, tidak. Saya daripada Datuk saya yes. Sebenarnya jangan salah faham. Walaupun you buat filem berjuta-juta, tapi kos operasi tinggi. Dan kita nampak angka juta. Kalau kutipan 50 juta, cukai untuk tiket saja, tax daripada tiket tu je dah 12 juta setengah. Nampak? Kalau 100 juta kutipan, 25 juta pergi tax. Tax cukai tu kan, cukai tiket tu. Jadi lepas kita bagi-bagi panggung, kita adalah. Tapi operasi kita pun tinggi. Kita tiap soal saya buat filem joint venture. Saya buat dengan Astro. Kalau bajet besar sampai 5-6 juta, saya buat joint venture. Kalau bajet dalam 4 juta, 3 juta ke bawah macam filem-filem munafik tu kan, itu kita boleh buat sendiri. Sebab saya takut kalau kita buat dengan bajet besar, kalau kita tak menjadi filem tu, kita akan menanggung kerugian besar. Jadi kita tak boleh tamak. Saya cakap dengan anak-anak sendiri, dalam buat filem tak boleh tamak. Kita dapat survive syarikat kita cukup baik. Dan saya tak pernah menganggap syarikat Scope Production syarikat yang kaya. Kita beri, kita pun ada masalah kita juga. Ada hutang-hutang kita juga kan. Sebab kita buat filem, kita pinjaman bank dan sebagainya. Jadi saya bersyukur apa sekalipun, saya cakap dengan anak saya, kita tidak boleh menganggap diri kita terbaik. Segala rezeki yang datang, segala kerjaan itu datang daripada rezeki daripada Allah SWT. Ya, kita kena syukuri nikmat, dan segala yang baik daripada Allah SWT, segala kekurangan datang daripada kita.